Pertubuhan Perjanjian Atlantik Utara merupakan perikatan ketenteraan di antara 28 negara Eropah dan 2 negara Amerika Utara. Organisasi ini melaksanakan Perjanjian Atlantik Utara yang ditandatangani pada 4 April 1949. NATO menggunakan sistem keselamatan kolektif di mana negara-negara anggota bebas bersetuju untuk saling mempertahankan sebagai tindak balas terhadap serangan oleh mana-mana pihak luar. Ibu pejabat NATO terletak di Heren, Brussels, Belgium, sementara markas operasi komando bersekutu terletak di Mons, Belgium. Semenjak penubuhannya, kemasukan negara-negara anggota baru telah meningkatkan pakatan daripada 12 negara asal menjadi 30. Negara anggota terbaru yang menyertai NATO adalah Macedonia Utara pada 27 Mac 2020. NATO saat ini mengiktiraf Bosnia and Herzegovina, Georgia dan Ukraine sebagai anggota yang bercita-cita tinggi. Negara tambahan juga turut serta di dalam program Partnership of Peace NATO dengan 15 negara lain terlibat di dalam program dialog yang dilembagakan. Perbelanjaan ketenteraan bagi semua anggota gabungan NATO pada tahun 2020 telah membentuk lebih dari 57% daripada jumlah global. Anggota bersetuju bahawa tujuan mereka adalah untuk mencapai atau mempertahankan sasaran perbelanjaan pertahanan sekurang-kurangnya 2% daripada KBNK mereka pada tahun 2024. Sejarah penubuhan NATO bermula pada 4 Mac 1947. Perjanjian Dunkirk telah ditandatangani oleh negara Perancis dan United Kingdom sebagai perjanjian perikatan dan persefahaman sekiranya berlaku kebarangkalian serangan daripada Jerman dan Kesatuan Soviet setelah tamatnya Perang Dunia Kedua. Pada tahun 1948, perikatan ini telah berkembang disebabkan oleh kemasukan negara Benelux di dalam bentuk Kesatuan Barat. Ianya juga dirujuk sebagai Badan Perikatan Brussels. Di dalam Perjanjian Brussels, perbincangan mengenai pembentukan perikatan tentera yang mana mungkin termasuk negara daripada Amerika Utara menyebabkan Perjanjian Atlantik Utara ditandatangani pada 4 April 1949 oleh ahli Kesatuan Barat termasuk Amerika Syarikat, Kanada, Portugal, Itali, Norway, Denmark dan Iceland. Pada ketika itu, Perjanjian Atlantik Utara tidaklah aktif sehinggalah berlakunya Perang Korea. Lantas ianya menghidupkan semula NATO bagi menguatkuasakan peranannya termasuk di dalam bentuk tentera bersepadu. Hal ini termasuklah pembentukan SHAPE pada tahun 1951. Matlamat utama NATO ditubuhkan adalah mewujudkan sistem pertahanan bersama yang melibatkan semua negara anggota. Strategi NATO ialah bagi mewujudkan sistem pertahanan bersama yang melibatkan semua negara anggota terhadap keselamatan dan kedaulatan setiap negara-negara anggota. Pada dasarnya, NATO bertujuan membendung pengaruh komunis yang diterajui oleh Soviet Union. Tambahan pula, negara-negara Eropah Timur yang pro-komunis sudah menambah kekuatan tentera bagi menandingi negara jiran mereka di Eropah Barat. Jadi, rancangan pihak Rusia dan sekutunya perlu dikawal di peringkat awal lagi. Selain itu, mereka perlu mempertahankan kedaulatan dan keselamatan negara anggota. Matlamat penubuhan NATO juga ialah untuk mempertahankan kedaulatan dan keselamatan keseluruhan negara anggota daripada diserang dan diceroboh. Selain itu, mereka perlu mengekang dan membendung pengaruh komunis yang diterajui oleh Soviet Union. Faktor utama penubuhan NATO adalah untuk membendung penyebaran fahaman komunis yang diterajui oleh Rusia. Rusia berjaya menyebar dan mengukuhkan pengaruh komunis di negara-negara Eropah Timur. Perkembangan ini sangat membimbangkan Amerika Syarikat dan juga Britain. Dan NATO juga berperanan untuk menghalang kebangkitan semula kuasa ketenteraan Jerman di Eropah. Kebangkitan Jerman selepas Perang Dunia Kedua merupakan salah satu faktor yang mendorong penubuhan NATO. Kebangkitan Jerman melahirkan kebimbangan di dalam kalangan negara-negara Eropah seperti Britain dan Perancis. Ianya dikuatari mencetuskan pergolakan dunia.
Ini kerana Eropah sendiri tidak meyakini terhadap kemampuan PBB. Maka dengan itu NATO ditubuhkan bagi mengatasi ketidakyakinan Eropah terhadap kemampuan PBB, sama ada daripada sudut ketenteraan maupun daripada sudut pendekatan dan strategi bagi menyelesaikan atau mengatasi pelbagai konflik antarabangsa, khususnya di dalam konteks dunia secara berkesan. Maka tidak hairanlah apabila berlakunya konflik di Bosnia Herzegovina, NATO juga menggerakkan negara anggotanya untuk duduk di sana. Jika negara Eropah sendiri tidak meyakini PBB lalu menubuhkan NATO, bagaimana pula kita di Asia Tenggara? Adakah perlu menubuhkan ASEAN?